Tu'minuna billah. Tuan-tuan, kalau tak ada iman dalam hati kita, kita duduk kat sini ke malam ni, lagi bagus bawa keluarga pergi karaoke, ya tak? Mak Haji dengan Pak Hajinya karaoke. Boleh sahaja kalau kita nak buat. Tapi kenapa kita pilih kat sini? Aircon tak ada. Kalau hujan, na'udzubillah, hujan turun basah, duduk kerusi pun tak ada cushion, duduk atas lantai lagi. Allahu Akbar. Kenapa kita sanggup? Itu bukti dalam hati ada apa, Bu? Bapak sekalian, ada iman. Nah, itu prinsipnya, itu pegangannya khaira ummah, bukan zaman Nabi sahaja. Kita juga bertanggungjawab untuk hidupkan ciri khaira ummatin ukhrijat linnas. Tapi perlu ada ketiga-tiganya dan kena seimbang, ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian, seimbang. Antara buat baik, mengajak orang pada kebaikan, dengan meninggalkan keburukan, menggalakkan orang untuk meninggalkan kejahatan. Kena seimbang. Dan itulah ciri orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Barulah kita ini termasuk juga dalam apa yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Kami jadikan kamu umat wasata. Kalau kita dengar biasa kadang-kadang ada orang baca ummatan wasata, Allah jadikan kita umat Islam sebagai umat pertengahan katanya. Tapi saya rasa Ustaz Zahazan tak setuju kata wasata pertengahan. Sebab kalau kita setakat kata kamu itu orang Islam, Allah jadikan ummatan wasata, umat tengah, sebahagian orang kita salah faham, ibu dan bapak-bapak sekalian. Biasa kalau sebut tengah ni maknanya apa? Bukan yang paling bagus, betul tak? Tengah-tengah tu maknanya yang sedang-sedang saja, ya tak? Sederhana. In the middle means average. Sedang-sedang aja. Khaira ummah bukan makna sedang-sedang, tuan. Bukan makna sederhana tengah-tengah. Khaira ummah kan makna yang paling bagus, yang paling tinggi, yang paling hebat, yang paling cemerlang. Jadi nak terjemah apa ya ummatan wasata? Ummatan wasata bukan setakat tengah makna sederhana, tapi tengah maknanya itulah yang paling unggul. Dia adil dan seimbang, sebab itu jadi umat yang terbaik. Ummatan wasata, dia ikut siratal mustaqim. Tak belok kanan, tak melencong ke kiri. Tidak terlalu pentingkan dunia sampai abaikan akhirat. Tidak hanya kejar akhirat sampai mencuaikan kewajipan dunia. Tidak hanya percaya membabi buta kepada Allah, tetapi dia seimbangkan dengan ilmu, kerana ilmu itu juga kurniaan Allah. Bukan setakat jiwanya dimurnikan, tetapi juga zahirnya diperindahkan. Seimbang, bu, tuan-tuan sekalian, seimbang. Itu makna wasata, paling baik kita. Nah, sebagai isi forum kita, cukup kita sebut dalam ayat tadi 3 cirinya. Ta'muruna bil ma'ruf, tanhauna 'anil munkar, tu'minuna billah. Saya yakin tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau kita lah semua ini dapat hidupkan ini 3 ciri prinsip khaira ummah, saya yakin sangat Allah Subhanahu wa taala pasti kurniakan kita barakah, pasti kurniakan kita kejayaan dan kegemilangan, keselamatan dan kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Sekian saja untuk pusingan ini. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz yang saya hormati. Sebentar tadi waktu sebelum kita sama-sama duduk di sini, ketika itu kita berkumpul sebentar di atas. Ketika itu Ustaz Muhammad Fatris Bakaram, dia sampaikan kepada saya bahawasanya tekak dia sakit. Tak dapatlah nak berbual panjang, lebar. Sikit-sikit aja. Tu dia terbatuk tu. Tapi bila dia dah berbual, tak berhenti. Itulah keistimewaannya Ustaz Fatris Bakaram. Walau macam mana sakit pun, dia sampaikan dengan sedaya mungkin. Nah, selepas Ustaz Fatris dah mengatakan demikian, saya rasa lega. Kerana saya tidak monopoli semua. Baik orang Arab ke, baik orang Melayu ke, baik orang Boyan ke, Jawa ke,
kita tetap dapat gelaran khairul ummah. Betul tak Ustaz? Alhamdulillah. Tapi Ustaz kasih syarat. Ada 3 syaratnya. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. 3 syarat ini kalau kita dapat tunaikan, insya-Allah kita semua tak kira bangsa, tak kira kulit, selagi mana kita ni digelar umat Islam, kita termasuk dalam golongan khairul ummah. Betul Ustaz? Betul Alhamdulillah. Nah sekarang saya ingin teruskan persoalan ini kepada Ustaz Patris lagi. Ini beliau sedang batuk ni, tak tahu siapa nak jawab. Ustaz boleh Ustaz? Saya ingin nak tahu lebih panjang lagi lah, lebih lebar lagi tentang ulasan yang Ustaz katakan. Nah kalau kita sekalian ni dah menjadi khairul ummah, kita termasuk golongan khairul ummah, walaupun kita bukan orang Arab, walaupun kita orang Boyan, orang Jawa dan sebagainya, dan kita bukan hidup di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan 3 ciri yang Ustaz kata, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Nah sekarang soalan saya Ustaz, sebagai individu dalam masyarakat Islam atau masyarakat dan juga dalam masyarakat kita sekalian saat ini, ataupun sang suami atau sang isteri atau ayah, ibu, anak dan mertua dalam keluarga, bagaimanakah cara keluarga ini atau individu ini atau secara family ini mempraktikkan diri mereka untuk menjadi khairul ummah, yang mana dia berguna untuk diri mereka sendiri dan sekaligus dia berguna untuk masyarakat majmuk yang berbilang bangsa di Singapura ini. Mungkin Ustaz boleh terangkan kepada kita dan mungkin Ustaz boleh berikan sedikit contoh-contohnya sekalian insya-Allah. Dipersilakan Ustaz. Terima kasih Ustaz Syed Nasir. Tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu dan bapa-bapa yang dirahmati Allah. Kita bila sebut ummah, maknanya satu kelompok yang ramai, ya, satu kumpulan masyarakat. Sama ada dalam keluarga ada 2-3 orang, pada saya tu pun boleh nama ummah juga, ummah yang kecil. Dalam masyarakat sebuah negara, boleh kita kata itu umat dalam negara tadi, ataupun yang besar, sebesar-besarnya seluruh umat manusia pun kita boleh namakan sebagai ummah. Tapi mana-mana ummah, kumpulan yang besar ke yang kecil, pastinya dia terdiri daripada individu-individu, orang-orang persendirian. Kalau ada 1 orang, barulah boleh jadi ada 10 orang. Daripada 1 campur 1 campur 1, barulah penuh stadium ini. Kita sebagai ummah bukan maknanya cuma 1 orang, tapi beribu-ribu dan berjuta-juta orang. Nah sebab itu saya kata penting untuk kita memahami, nak membangunkan khairul ummah, satu umat yang unggul, satu masyarakat yang cemerlang, dia mesti bermula daripada setiap individu mukmin itu terlebih dahulu. Nah kalau kita lihat yang saya berikan gambaran tadi, antaranya bila kita lihat ta'muruna bil ma'ruf, mengajak pada kebaikan, tanhauna 'anil munkar, mencegah daripada kemungkaran. Itu langkah yang paling awal perlu ada, perlu subur nilainya dalam diri setiap yang mengaku sebagai muslim dan mukmin. Tak kiralah sing lanang ke, sing wedok ke, ya dah, yang pakai songkok ke, yang pakai tudung ke, setiap individu, kaya ke miskin, yang banyak harta ke, yang tak ada harta, yang keturunan mulia ke, yang keturunannya hamba ke, siapa pun, dia mesti mula dengan satu nilai dalam diri dia, nak mengajak kepada kebaikan, mestilah ada rasa suka kepada kebaikan. Itu perlu ada dalam diri kita. Kita lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan diikuti oleh para sahabat. Kita lihat sejarah Nabi, kita baca sirah Nabi, kita kaji sunnah Nabi. Kita akan lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjukkan kepada kita betapa Rasulullah ni seorang yang mempunyai kesukaan ataupun kesungguhan untuk buat baik. Sama ada kebaikan tu kebaikan yang besar ataupun kebaikan yang sekecil-kecilnya. Sebab itu sampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan iman tu ada banyak cabang.
Nombor satu paling tinggi iman ialah beriman kepada Allah. Dan yang paling kecil antaranya yang masuk dalam kategori iman, sampaikan kalau kita buang duri daripada tempat jalan orang ramai pun sebahagian daripada cabang iman. Tuan, buang duri. Ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian kan tahu duri itu apa? Paku lagi besar kan? Duri kecil saja. Itu pun kalau kita nampak di tengah jalan yang mungkin akan orang lalu, mungkin boleh mendatangkan mudarat, boleh melukakan kaki orang yang terpijak, kita ketepikan kerana Allah, Masya Allah. Itu dah dikira sebahagian daripada cabang-cabang iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita lihat, apa maksudnya? Maksudnya ialah Nabi nak mengajar, nak menunjukkan jadi khaira ummah mesti ada rasa cenderung dan ingin melakukan kebaikan. Kecil macam mana pun tetap nak buat juga. Orang beriman tak akan bosan dengan kebaikan, tuan Allah. Ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian ya, jaga-jaga ya. Kalau kita ni berlaku dalam kehidupan, ada sekali satu-satu masa kita rasa macam, alah dah penat lah aku nak buat baik. Allah, itu tandanya waktu itu iman sedang surut, tuan. Tak boleh orang beriman tak akan rasa dah penat lah buat baik. Tak habis-habis tengok muka jawatankuasa Masjid Asyakirin aja, datang minta derma aja, tak ada benda lain ke? Dah penat aku nak derma Masjid Asyakirin ni. Allah, dermakan kebaikan. Ada banyak, kasih banyak. Ada sikit, kasih mana yang mampu. Kalau tak ada nak kasih pun, paling-paling doa, bu. Bapak-bapak sekalian doa, ya Allah, tidak ada kelebihan hari ini nak membantu masjid, ya Allah. Namun aku mohon kepadamu, berilah kekuatan, ketabahan, kesungguhan, ganjaran kepada saudara-saudaraku yang tolong jalankan projek derma untuk masjid, ya Allah. Ya Allah, Engkau lapangkanlah rezekimu kepadaku, supaya hari ini aku tak mampu pun, esok akan aku mampu untuk mengejar keredaanmu, ya Allah. Begitu hati orang beriman. Sebab itu Rasulullah SAW mengingatkan, la tahqiranna minal ma'rufi syai'an. Jangan pandang remeh. Ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian, Nabi pesan, jangan pandang remeh kepada mana pun ma'ruf dan kebaikan. Walau antalqa akhaka biwajhin talq. Walaupun setakat bertemu menatap wajah kawanmu, saudaramu dengan wajahmu yang manis, dengan senyuman yang manis, itu pun merupakan ma'ruf. Nabi kata jangan pandang remeh. Ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian, kita kadang-kadang kita tak perasan senyuman itu merupakan sedekah. Jangan kata nak sedekah duit berat sekali, tuan. Nak sedekah senyum pun kadang-kadang ada sebahagian kita ni susah sangat. Betul tak ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian? Allah, Nabi kata jangan macam itu jadi orang beriman. Senyum pun sedekah. Kita bayangkan indahnya hidup kita ini, bagaimana barakahnya Allah akan curahkan untuk kita mencapai khaira ummah kalau di antara kita penuh dengan rasa keindahan persaudaraan. Bermula dengan ucapan salam, dengan senyuman yang paling mudah tapi manis, tuan. Kadang-kadang saya ni rimas datang masjid, bukan pergi tempat mana pun, masjid, masuk pintu, beri salam, Assalamualaikum ji. Nak tunggu dia jawab lambat satu hal, jawab tak senyum pula tu, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Geram, tuan. Bukan saya datang Assalamualaikum bawa mangkuk ke apa, tak ada, hulurkan salam, Assalamualaikum haji. Waalaikumsalam. Masjid senyum pun tak ada. Allahu akbar. Kita kalau yang ma'ruf ya, yang paling mudah, yang paling kecil, itu pun kita tak boleh nak laksanakan. Macam mana kita nak jadi khairah ummah, ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian? Kita ni kadang-kadang ya, kita melihat, kita belajar prinsip sebagai khairah ummah, yang namanya ummah, daripada ibu yang satu, yang terpimpin lagi memimpin, itu perlu kepada kesatuan. Macam mana jadi ummah kalau pecah belah, ya dah? Nak bersatu padu itu, ucapan salamnya kalau lokek sangat tak jadi, senyumannya kalau lokek sangat tak jadi.